Orang yang berakidah Asy'ariyah, bid'ah tak? Bid'ah. Okey, kalau Rasulullah mengatakan siapa yang fatrahnya ikut sunnah dapat petunjuk, siapa yang fatrahnya ikut bid'ah sudah sesat, bukan masalah sembahyangnya sahaja, bukan masalah puasanya sahaja, bukan masalah hajinya sahaja, tapi yang paling pokok masalah akidahnya. Kalau akidahnya ikut sunnah, selamat, yakni ikut manhaj. Kalau akidahnya ikut bid'ah ke kanan ke kiri, jangan katakan bahawa antum golongan orang yang selamat. Jadi, ku anfusakum wa ahlikum nara, selamatkan diri kamu dan keluarga kamu daripada melencong ke kiri ke kanan, ikutlah manhaj yang lurus ni. Ini conclusionnya. Kalau saya tak kuliahkan begitu panjang, orang tak faham. Allah Subhanahu wa taala turunkan nabi 23 tahun, sahabat ditarbiyah. Kita berapa orang yang baru kenal sunnah, tetapi bila berkatakan akidah ustaz ni lembik, boring. Bila nak sampai game nak cerita akidah? Tahu game? Taman. Bila cerita bid'ah, ustaz ni tak cerita lain, bid'ah aja. Bila nak habis bid'ah? Manusia fatrahnya sudah bid'ah. Nak katakan tadi, beri jawapan. Beri contoh. Ibadat orang kita ni yang tak ada bid'ah dalamnya. Beri contoh. Alangkah cantiknya tadi kita solat. Pak Imam kita, Allahu Akbar. 6 perkara tidak disebut. Biasanya kalau di bijak lain apa dibuat? Paling-paling baca Qul a'udzu birabbin nas. Selepas itu, usalli dengan nyaring. Tapi di sini tidak ada, alhamdulillah. Benci tak kamu bila melihat orang seperti itu? Kalau kamu merasa benci, bermakna fatrah antum selamat, fatrah kamu selamat. Tetapi kalau suka, fatrah kamu belum selamat. Begitu juga dalam bab-bab yang lain. Dulu kita mengatakan bid'ah itu tahlilan bid'ah, bukan itu saja. Berzaji bid'ah, bukan itu saja. Bid'ah yang paling takut ini, bid'ah yang ke kanan atau ke kiri. Kita hanya ada satu sabil. Ayatnya baca sekali. Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqu bikum an sabilihi dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Yang disuruh mengikut jalan ini adalah Allah yang suruh, itu wasiat. Sekarang saya nak tanya, kita di jalan mana? Tentulah jalan yang ni. Jadi firqah-firqah yang terperangkap, apapun namanya sekarang, tetapi di dalamnya ada yang ini, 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 jangan masuk, tinggalkan. Jangan takut kehilangan yang ke kanan ke kiri, tapi takutlah kehilangan ni, jalan Allah Subhanahu wa taala. Jangan takut kehilangan jalan ke kanan kiri, tapi kita takut kehilangan jalan Allah ni. Manhaj. Tapi dia mengatakan, ustaz, tak apalah. Saya kalau akidahnya ikut salaf, tetapi kalau fadailul amalnya ikut, bukan, itu ikut tabligh. Katakan kepada mereka, dalam manhaj salaf semua ada sebab Quran dan hadis. Dalam manhaj tabligh banyak yang kurang. Contohnya sembahyangnya pun tak beres. Oh, kalau cari fadailul amal, cari tabligh. Boleh sebut kat mana tabligh sini ya? Boleh tak? Tablighi. Tablighi artinya tabligh. Kalau semangat juangnya saya pakai ikhwan. Apakah dalam manhaj salaf tidak ada semangat juang? Dalam manhaj salaf kan Quran dan hadis semuanya ada. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Dalam manhaj salaf ada Quran dan hadis semua ada. Fadailul amal. Kok cari fadailul amal keluar kat sini? Kat tabligh, kat sini ada fadailul amal. Sebab kita bercakap Quran dan hadis. Fadailul amal ahli sunnah wal jamaah dia pakai sanad, tapi fadailul amal orang-orang tabligh tak pakai sanad. Tahu sanad sekarang? Hadis-hadis mungkar pun dipakai. Tapi kita faidul amal kita adalah hadis-hadis yang sahih sahaja. Sebab kita ada ilmu sanad. Ingat tak? Minggu lepas kata Ibnu Mubarak, al-Islam al-isnadu minal Islam. Laula al-isnadu laqala ma syaa wa syaa. Sanad itu daripada Islam. Kalau tidak kerana menjaga Islam ini dengan sanad, maka orang akan berkata semaunya. Mungkin ini juga sudah dipahami. Apa saja yang dinasabkan kepada Allah dan Rasulnya mesti ada sanadnya. Kalau Quran ada surahnya. Kalau Quran ada ayatnya. Kalau Quran ada nombor ayatnya. Tetapi kalau hadis, pastikan ada perawinya. Dan perawinya dipastikan sahih. Kalau tidak sahih, perawinya tidak dipakai walaupun banyak macam mana datangnya. Tabligh, yang penting hadis. Apa hadis pun dipakai. Bagi kita tidak. Hadis mesti ada sanadnya. Sanadnya yang sahih. Jadi saya katakan kepada tuan-tuan, manhaj mana yang kita pilih? Kalau kita pilih manhaj ni, kita selamat. Sekarang Mu'tazilah mengatakan ahli sunnah wal jamaah salafi lagi. Jahmiyah mengatakan juga ahli sunnah wal jamaah salafi. Asy'ariyah mengatakan ahli sunnah wal jamaah salafi. Sufi di Singapura mengatakan saya ahli sunnah wal jamaah sufi yang salafi. Allahu Akbar. Begitu juga yang sini Qadariyah Syiah. Syiah yang bergerak di Singapura mengatakan kami Syiah tapi Syiah yang salafi.
Begitu juga ikhwan. Sekarang ikhwan mengatakan kami paling salafi. Begitu je tabligh mengatakan sekarang ada satu ceramah di Singapura. Cuma tidak direkam kepada saya. Akan diberikan kepada saya. Dia mengatakan kami tabligh yang salafi. Cuba tengok kami pakai tak isbal, kami piara janggut, kami sembahyang berjamaah, itu salafi. Kami bukan melihat kepada amalan luaran antum kerana Allah mengatakan innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum wa a'malakum. Ini hadis. Allah tidak melihat luaran kamu, tapi yang dilihat dulu akidah kamu. Kalau akidahnya menyeleweng, habis hebat macam mana pun tak diterima oleh Allah SWT. Bukankah anda katakan berkali, kalau akidah kita dah menyeleweng, semua amalan kita batal. Apa ayatnya? La in asyrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Jika engkau melakukan syirik, pasti engkau akan menjadi orang yang rugi. Dalam jamaah Syiah itu selain menyembah Allah Subhanahu wa taala, menyembah ketua-ketua agama mereka, betul tak? Asy'ariyah yang terangkum di dalamnya macam-macam, selain menyembah Allah Subhanahu wa taala, dia menyembah yang bukan dikatakan Allah Subhanahu wa taala. Contohnya, kalau kita tanya di mana Allah, orang-orang Asy'ariyah mengatakan Allah di mana-mana. Imam Syafi'i mengatakan siapa mengatakan Allah di mana-mana dia sudah menyembah segala-galanya. Syirik tak? Syirik. Ada pertanyaan tentang ini sahabat? Jadi apabila kita katakan kenapa kita ikut manhaj sahabat? Kerana kata Rasulullah, kulluha finnar illa ma ana alaihi wa ashabi. Semua yang ke kiri ke kanan itu ke neraka kecuali orang sepertiku dan sahabatku. Yakni ikut satu manhaj yang lurus. Kalau tak faham juga manhaj ni, saya dah tak boleh apa. Saya dah buat sedaya mungkin. Tapi saya tidak pernah kecewa kalau orang tidak faham. Kerana di antara Rasulullah SAW yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah Nabi Nuh. Nabi Nuh mengajak kepada manhaj yang dikatakan manhaj salaf tadi. 950 tahun Nabi Nuh berdakwah siang dan malam, tapi pengikutnya tak sampai 40 orang. Bukan bermakna yang banyak ini berjaya. Yang berjaya bila kita membawa manusia di permukaan bumi ini menemui Allah, membawa akidah yang selamat. Itulah kejayaan. Banyak tetapi kagusa sail, seperti buih laut, tak ada makna. Ataupun buih air. Jadi mudah-mudahan yang di depan saya ini semua adalah orang-orang yang mengikut manhaj salaf. Tinggalkan yang kiri kanan. Besok kita menemui Allah tidak ditanya yang ke kanan ke kiri itu, tapi yang ditanya yang lurus. Ada persoalan insya-Allah?